saya tidak fikir beliau seorang saja yang letak jawatan. Saya dapat tahu ramai lagi sama ada pembantu peribadi atau pegawai khas atau sahabat, siusaha politik mereka yang meletakkan jawatan. Cuma tidak ada liputan media terhadap peletakan jawatan itu. Bagi Ronny Liu, kita tahu perwatakan beliau dan kaedah beliau mentadbir portfolio yang telah diberikan. Ya. Dan kita tahu di Selangor macam-macam kerenah yang dilakukan. Saya tidak fikir itu saja masalah yang timbul sebenarnya. Kawan-kawan Barisan Nasional di Selangor mengetahui apa yang beliau lakukan di Selangor. Saya fikir apabila tiba masanya, pembantu khasnya akan menceritakan lebih daripada itu. Saya harap beliau boleh berceramah dengan dengan kita lah untuk menjelaskan apa sebenarnya. Dengan tidak berhajat untuk memburukkan peribadi sesiapa, tapi cerita tentang kebenaran. Tak semestinya betul UMNO. Saya fikir kalau beliau bergerak atas nama NGO pun tak apa. Jelaskan perkara ini sebenarnya. Mereka telah diberikan peluang memerintah Selangor satu penggal. Saya tidak fikir Ronny Liu saja yang melakukan perkara yang sama. Ramai lagi saya fikir Elizabeth Wong dulu, cerita pun belum selesai lagi sebenarnya. Sengaja mereka tutup. Saya harap pendedahan ini akan datang kepada kita dan kepada masyarakat untuk membezakan siapa yang baik dan siapa yang lebih baik sebenarnya. Ya, saya ikuti Hassan Basri umpamanya, bekas ketua penerangan PAS Selangor. Beliau adalah pegawai di Perhebat di bawah Kementerian Pertahanan. Dan beliau sekarang ini menggunakan pentas NGO Jati untuk menceritakan keadaan sebenarnya pentadbiran di negeri Selangor. Dan saya tidak menggalakkan mereka menggunakan pentas UMNO. Nanti mereka menuduh UMNO yang membeli kononnya. Tetapi itu adalah atas kehendak mereka sendiri. Saya harap banyak lagi pendedahan yang akan timbul.